Hello and welcome back, class 2. Today we will learn how to draw a pumpkin. Halloween pumpkin. Jok. Tunaan kan wena jokan siya. Oh, pumpkin siya dan tunaan. Pumpkin. Yohin lang ha. Tuan, di dalam pengahim yang tahu hian. Senang. One, two. So, heta. Kenapa? Cuan tak hian. Center akan join na. Cuan heta akan join dia. Kan pumpkin, pumpkin tu tengah kan dia John. Halloween tu kan tiga mah Halloween angkara ceng oh. Amit om nelay tu dia nita sila. Okay, tu nak. Tahian cloud, kaum sila. Tahian moon, full moon. Nilai oh, full moon nilai. An. An pumpkin juga nita. Right, an pumpkin mihi kat color ang oh Halloween night ang hangan color don dia. Alright, that's all for today and thank you.